Ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya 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 Allah, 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 Allah ya Allah, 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 Allah ya Allah. Ya
Mereka bergembira dengan balasan nikmat dari Allah dan limpah kurnianya. Dan ingatlah bahawa Allah tidak menghilangkan pahala orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang menjunjung perintah Allah dan Rasulnya, supaya keluar menentang musuh yang menceroboh sesudah mereka mendapat luka tercedera di medan perang Uhud. Untuk orang-orang yang telah berbuat baik di antara mereka dan yang bertakwa, ada balasan yang amat besar. Mereka juga ialah yang diberitahu oleh orang-orang pembawa berita kepada mereka bahawa kaum kafir musyrik telah mengumpulkan tentera untuk memerangi kamu. Oleh itu hendaklah kamu gerung kepadanya. Maka berita itu makin menambahkan iman mereka lalu berkata, cukuplah Allah untuk menolong kami dan ia sebaik-baik pengurus. Mati di kalangan orang beriman, para syuhada yang berjumlah 70 orang tadi dalam peperangan Uhud, kesemua mereka ini hidup di sisi Allah, bukan mendapat rezeki, bukan mereka bergembira dengan nikmat yang ada di sisi Allah, bukan mereka ingin nikmat-nikmat ini dikongsi dan diberitahu kepada orang-orang yang beriman yang masih kekal, yang masih tinggal, supaya jangan takut untuk berperang. Kerana orang munafik menakut-nakutkan orang Islam dengan peperangan nanti mati. Maka Allah menceritakan bagaimana para syuhada menginginkan hidup kembali untuk memberitahu saudara mereka supaya bergembira dengan kelebihan mati syahid ini. Tapi Allah Ta'ala kata, biar aku beritahu. Maka Allah menceritakan kegembiraannya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut peperangan selepas peperangan Uhud. Baik, kita nak tahu apakah perang selepas perang Uhud akan diceritakan dalam ayat ini. Kalau kita lihat dalam peperangan yang biasa kita tahu ialah perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, diikuti dengan Hudaibiyah, diikuti dengan pembukaan kota Mekah.
Bukan diikuti dengan peperangan Hunain, bukan sebelum itu, peperangan Khaybar, peperangan Muraisiyah, dan peperangan Tabuk yang last kali. Namun ada beberapa peperangan yang barangkali kita jarang membicarakannya. Pada malam ini dia ceritakan jenis peperangan tersebut. Baik, kita lihat penafsirannya satu persatu. Itu secara umum maksud dan makna ayat. Supaya kita sentiasa ingat, ayat ni dia merupakan kesinambungan daripada ayat sebelum ini. Allah Ta'ala menyatakan, wala tahsaban, jangan engkau menyangka. Imam Ahmad meriwayatkan dan juga Abu Dawud dan Hakim daripada Ibnu Abbas, Nabi SAW menceritakan pada para sahabat tentang orang-orang yang telah gugur syahid di medan perang. Kata baginda SAW, ja'alallahu arwahahum fi ajwafit tayri khudri taridu anhara jannah wa ta'kulu min simariha wa ta'wi ila qanadin min zahabin fi zilil ars falamma wajadu tiba ma'kilihim wa mashrabihim wa husna maqilihim qalu ya laita ikhwanana ya'lamuna ma sana'a Allahu lana li'alla yazhadu fil jihad wa la yankilu 'anil harb faqala Allah ana uballighukum ankum fa anzalallahu hadhihi al-ayah wa la tahsabanna alladhina qutilu al-ayah wa ma ba'daha wa rawat Tirmidzi an Jabir wa nahwahu. Maksudnya Nabi SAW menceritakan tentang kisah saudara-saudara mereka yang gugur syahid di medan Uhud. Kata baginda SAW, Allah menjadikan ruh mereka berada dalam burung hijau. Ruh orang mati syahid tadi berada dalam perut burung hijau. Yang burung tadi berterbangan bebas di dalam syurga, memakan buah-buahannya dan hinggap di lampu-lampu daripada emas yang tergantung di sisi arasy Allah Ta'ala. Bila mana orang-orang yang mati syahid ini mendapati kebaikan pada makan minum mereka dan juga kedudukan mereka, mereka berkata, semoga saudara kami yang masih hidup mengetahui tentang apa yang Allah berikan pada kami, balasan ini, supaya mereka tidak takut untuk berperang, supaya mereka tidak lemah semangat untuk berperang. Lalu Allah Ta'ala berfirman kepada mereka, biar aku ceritakan tentang itu. Maka turunlah ayat, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Jangan kamu menyangka dan menduga orang-orang yang mati pada jalan Allah itu mati. Bal ahya'un, bahkan mereka hidup. Iaitu kehidupan yang lebih baik daripada kehidupan dunia kamu. Inda rabbihim, di sisi Allah. Yang dimaksudkan di sisi Allah bukan menunjukkan tempat, kedudukan, tetapi di sisi Allah dengan maksud ialah karamatullah, bagaimana Allah Ta'ala memuliakannya, bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kebaikan, kedudukan yang tinggi. Sebab itu kata ulama, al-indiyah, yang di sisi Allah huna, indiyatu karamah wa makana wa tashrif, iaitu kedudukan yang mulia, yang tinggi, yang terpuji, yang menunjukkan betapa dekat mereka dengan Allah SWT, yakni dengan rahmatnya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut, inda rabbihim yurzakun, mereka dapat rezeki, mereka makan. Sebab kadang-kadang tuan-tuan kita pun cakap, kita kata kesian dia tak sempat makan nasi lemak, kempunang nasi lemak. Kita duk ingat orang mati ni tak makan, habis. Sebab itu kita macam berbelah kasihan kalau mana-mana orang mati tak sempat makan. Apatah lagi orang mati terbunuh dalam peperangan. Ya, orang munafik berkata dah mati, kalau hidup boleh lagi makan buah kurma kat Madinah. Boleh lagi minum air kat Madinah. Boleh lagi bermain-main. Mereka menyangka kematian itu akan terhenti nikmat. Mereka lupa kematian itulah nikmat yang sebenar. Sebab itu disebut dalam hadis Nabi SAW, al-mautu tuhfatul mu'min. Kematian itulah kegembiraan orang beriman. Bukan kegembiraan sebenar orang beriman waktu mana mereka melihat malakul maut. Gembira sungguh-sungguh. Kerana yang pertama mengucapkan tahniah kepada mereka ialah malakul maut. Diikuti dengan malaikat rahmat. Diikuti dengan malaikat sesudah soal jawab Munkar dan Nakir memberikan kepadanya berita gembira. Seolah-olah bagi orang mukmin yang mati, berterusan berita gembiranya tidak henti-henti. Dengan kegembiraan yang sebenar. Farihina bima atahumullahu min fadlih.
Mereka bergembira, seronok dengan apa yang Allah kurniakan kepada mereka daripada kurniaannya. Yang kurniaannya apa? Syurganya dan juga balasan-balasan yang senantiasa berterusan. Kata ulama, mereka bergembira dengan segala amalan-amalan yang mereka lakukan sebelum ini. Bukan dengan rezeki, dengan kurniaan, dengan pahala yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka. Bukan sampai peringkat yastabshiruna billadzina lam yalhaqu bihim. Mereka nak memberitahu khabar gembira ini kepada orang yang belum menyertai mereka, yang masih hidup kat dunia. Tuan-tuan, kita macam ni, kalau kita dapat nikmat, kita macam nak cerita ke orang. Kita kalau pergi melancong satu tempat lawa, atau kita pergi makan satu kedai yang sedap, kalau kita balik, kita cerita tak kat orang? Dan kita bercita-cita tak nak bawa orang-orang yang kita sayang. Oh, lepas ni saya mesti bawa isteri saya datang sini, saya akan bawa anak-anak saya datang sini, saya akan bawa kawan-kawan saya datang sini. Sebab apa? Seronok tempat ni, sedap makanan. Apatah lagi orang-orang yang merasakan kemanisan hubungan akidah ini, mereka yang mati syahid, yang sudah mendapat kurniaan di sisi Allah, nak kalau orang-orang yang tinggal di belakang mereka yang masih hidup, supaya tahu nikmat yang mereka dapat, supaya mereka tidak takut berperang, tidak lemah semangat untuk berperang, bahkan berkobar-kobar untuk berperang mendapat nikmat ini. Kerana itu Allah menyebut yastabshirun. Maka disebut dalam hadis, bagaimana Allah Ta'ala berkata kepada para syuhada, tamannau, silalah kau meminta. Lalu mereka berkata, kami ini hidup balik, kemudian perang mati, kemudian hidup perang mati, hidup perang mati sampai 10 kali. Dan kami nak hidup, kami nak beritahu pada kawan-kawan kami kelebihan mati syahid. Kata Allah Ta'ala, nak hidup balik tak boleh. Kan ini sunnatullah, ini sudah peraturan Allah. Bukan kata kamu tak boleh hidup balik. Nabi-Nabi pun tak boleh hidup balik. Nabi-Nabi SAW bila dia mati, bila mereka wafat, mereka tak boleh hidup balik. Sebab Allah Ta'ala dah letakkan mereka pada satu alam tak boleh balik ke dunia. Sebab itu kita menolak pembohongan orang kata ada Nabi-Nabi balik semula ke dunia. Jumpa balik Nabi kat dunia, maka ini tak betul. Maka para Nabi SAW mereka sudah berada pada alam mereka. Maka kata Allah, biar aku beritahu. Biar aku beritahu kepada hamba-hambaku yang masih kekal, yang masih tinggal, supaya mereka tidak bimbang untuk mati syahid, dan tidak takut untuk berperang, dan tidak bimbang untuk mempertahankan agama kerana kelebihan-kelebihan yang Allah berikan kepada mereka. Kemudian Allah Ta'ala menyebut, wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Sesungguhnya Allah tidak akan mensia-siakan pahala orang beriman. Dengan mati syahid tadi, Allah Ta'ala tambah lagi kemuliaan orang-orang beriman. Allah berikan kepada mereka darjat yang tinggi. Allah Ta'ala berikan kepada mereka kemuliaan yang tidak boleh ditukar ganti dan tidak boleh dinilaikan dengan nikmat-nikmat duniawi. Kemudian Allah menyebut, alladzina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qahr. Dan orang-orang yang sifat mereka yang sentiasa menyahut panggilan Allah dan panggilan Rasul walaupun mereka dalam keadaan tercedera. Baik, ayat ini tuan-tuan ceritanya bila mana Abu Sufyan merasa menyesal dengan apa yang berlaku. Apa penyesalan dia? Penyesalan Abu Sufyan bila mana tamat peperangan Uhud, mereka kembali ke tempat mereka, ke Makkah Al-Mukarramah. Tetapi bila mana dia berfikir kembali, kalaulah kami berjaya menghapuskan Muhammad secara terus. Jadi kalau kami berjaya kalaukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara terus, maka itu lebih baik. Maka mereka merancang untuk bertemu, mencabar Nabi sallallahu alaihi wasallam berperang di satu kawasan. Di mana kawasan tersebut bernama Hamra'ul Asad. Hamra'ul Asad, satu kawasan yang dikenali juga, perang ini perang Ghazwatu Hamra'il Asad. Perang ini berlaku selepas peperangan Uhud, iaitu pada tahun ke-4 Hijrah. Bila Abu Sufyan mencabar Nabi SAW untuk kembali berperang di tempat ini yang bernama Hamra'ul Asad, yang perang ini juga dikenali sebagai Ghazwatu Badri Sughra. Kita ada perang Badar Kubra, kita ada perang Badar Sughra.
Baik, perang Badar Kubra ialah perang yang berlaku pada 2 Hijrah. Pada bulan Ramadan. Dan tempatnya di Badar. Kemudian orang kafir dia menang dalam perang Uhud. Lalu bila mereka menang, mereka rasa sombong, mereka mencabar Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bertemu, untuk berperang kembali di perang Badar, di medan Badar di mana mereka kalah dulu. Lalu mereka cabar. Lalu mereka bergerak untuk sampai di satu kawasan namanya Hamra'ul Asad yang dikenali juga perang tersebut, perang Ghazwah Hamra'il Asad atau dikenali juga sebagai perang Badar Sughra, Ghazwah Hamra'al Asad. Maka pada tahun berikutnya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepada para sahabat untuk mengikuti baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, wahai sekalian orang Islam, jom ikut aku pergi perang kerana Abu Sufyan ni dah mencabar aku, mencabar kita semua. Maka bila dicabar, diriwayatkan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar kata-kata Abu Sufyan yang berkata, mau'idaka musim badrin haitsu qataltum ashabana fa ammal jaban faraja wa amma syuja' fa akhadha uhbatal qital fa atau falam yajidu bihi ahada wa tasawwaku fa anzalallah fanqalabu bi ni'matin minallah. Kata Abu Sufyan, wahai Muhammad, kita bertembung kembali di tempat Badar di mana kamu pernah membunuh teman-teman kami. Maka kata mereka, kami cabar balik. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak para sahabat untuk menyahut cabaran tersebut. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang beriman, inni dhahibun wa illam yatba'ni ahadun. Aku akan menyahut cabaran Abu Sufyan walaupun tak ada orang ikut aku. Lalu para sahabat seperti Abu Bakar As-Siddiq bersama-sama dengan Nabi SAW, Umar, Uthman, Ali, Zubair, Sa'ad, Talhah, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud, Hudzaifah bin Yaman, Abu Ubaidah bin Jarrah, kesemua mereka cuma berjumlah 70 orang. Kita tahu dalam angka perang Uhud orang Islam ada 700 orang. Tetapi mereka ni bila kalah sebahagian separuh mereka lemah semangat. Bukan kata separuh, kebanyakan mereka lemah semangat. Dalam keadaan cedera, dalam keadaan kalah, dalam keadaan tak dapat harta rampasan perang. Dalam keadaan mereka menyedari kesilapan mereka. Maka Nabi SAW mengajak para sahabat untuk kembali pergi berperang di satu kawasan nama Hamra'ul Asad. Atau dikenali juga sebagai Bi'ru Abi Utbah. Tetapi sahabat-sahabat ni tuan-tuan terbahagi pada 2 kelompok. Satu kelompok yang lemah semangat. Satu kelompok yang istiqamah. Dan jumlah yang istiqamah ini cuma 70 orang. Yang 70 orang ini bertekad, walau apa pun yang berlaku, walau apa pun yang terjadi, mereka akan ikut Nabi SAW. Berperang bersama Nabi SAW. Maka bila Abu Sufyan mengetahui bahawa Nabi SAW sudah pun bersedia dengan angkatan perangnya, dengan sahabat-sahabatnya, maka beliau mula merasa takut. Mula merasa bimbang. Mula merasakan bahawa silap cabar. Lalu macam mana nak buat? Nak batalkan perang nampak sangat penakut. Maka ketika mana Abu Sufyan berfikir bagaimana untuk membatalkan peperangan, bagaimana nak jadikan peperangan ini tak jadi, maka tiba-tiba jumpa dengan Nu'aim bin Mas'ud. Nu'aim bin Mas'ud ini baru balik daripada umrah di kota Mekah. Lalu Abu Sufyan berkata kepada Nu'aim. Nu'aim ni dia pakar provokasi. Dia kalau kita hari ni, dia ni pakar viral. Dia punya viral ni berkesan. Maka kata Abu Sufyan kepada Nu'aim bin Mas'ud al-Ashja'i, waktu itu Nu'aim masih lagi kafir, belum Islam. Maka kata Abu Sufyan, inni wa'adtu Muhammadan wa ashabahu an naltaqiya bimusimi badrin wa in hadha 'amud jadbin ولا يصلحنا إلا عام نرعى فيه الشجر ونشرب فيه اللبن وقد بدا لي أن أرجع وأكره أن يخرج محمد ولا أخرج فيزيدهم ذلك جرأة فالحق بالمدينة فثبتهم ولك عندي 10 من الإبل أضعها في يدي سهيل ابن عمرو. Kata Abu Sufyan,
wahai Nu'aim, aku ni memang dah berjanji dengan Muhammad nak lawan dia. Tapi tahun ni tahun kemarau, tahun tak berapa elok. Matan tak sesuai melainkan kita cuba untuk baiki kehidupan kita, nak rehat banyak sikit. Ni musim kemarau panas, kita nak duduk rumah minum susu. Dan aku fikir aku tak mau pergi perang, kata Abu Sufyan. Walau dah janji, terlepas dah janji nak perang balik di medan Badar. Atau perang ini dikenali sebagai yang kita dah sebut tentang Hamra, atau dikenali sebagai Badar Sughra, ataupun dikenali juga dengan yang disebut sebagai satu peperangan Hamra Asad. Maka kata Abu Sufyan lagi, aku bimbang kalau aku keluar, aku balik, aku tak jadi keluar, Muhammad keluar. Maka makin beranilah Nabi Muhammad tu. Maka beranilah orang Islam. Boleh tak kamu pergi ke Madinah? Kamu lemahkan semangat mereka. Kalau kamu berjaya lemahkan semangat mereka sampai mereka tak jadi perang, aku akan upah kamu 10 ekor unta. Dan 10 ekor unta ni aku dah letak kepada Suhail bin Amri. Maknanya kamu minta dengan Suhail. Yalah, sebab Abu Sufyan ni, dia punya watak dia kedekut. Dia janji mungkin orang tak percaya. Sebab dia kedekut, terkenal dengan kedekut dia. Maka dia kata unta ni aku dah siap-siap bagi pada Suhail. Jadi kamu boleh percaya kat aku. Suhail pegang unta tersebut. Dan Suhail ni seorang yang amanah. Dan dia memang akan bagi. Maka kata Nu'aim bin Mas'ud al-Ashja'i, baik. Maka dia pun datang ke Madinah. Bila datang Madinah, tengok orang Islam dan para sahabat. Seramai 70 orang sedang bersiap siaga untuk perang. Lalu kata Nu'aim, ma hadzal, apa yang kamu buat ini? Ataukum fi diyarikum wa qararikum wa lan yufrid minkum ila syarid fatazidu an takhruju ilaihim wa qad jama'u lakum al-jumu' indal musim. Wallahi la yufritu minkum ahad. Fakana li kalami waq'un syadidun fi nufis qaumin minhu. Kata Nu'aim, apa yang berlaku pada kamu ni? Kamu dah tengok apa yang dah berlaku pada kamu. Kamu kalah. Dan perang Uhud kamu kalah. Dan kamu bertempiaran lari dah. Kali ini mereka bersiap siaga dengan jumlah tentera yang lebih besar. Pasti kamu kalah lagi teruk. Dan kali ini memang tak ada seorang pun lepas lari. Dulu dalam perang Uhud ada lepas lari. Kamu selamatlah separuhnya. Kali ini mereka dah himpun tentera yang ramai. Kamu tak mungkin terlepas. Lalu kata-kata Nu'aim ini telah menyebabkan ramai orang Islam lemah semangat. Kata ini tipu daya musuh. Lalu bila baginda sallallahu alaihi wasallam melihat lemah semangat dek kerana provokasi Nu'aim. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wallazi nafsi biyadihi la akhrujanna walau wahdi." Demi diriku berada pada Tuhanku. Dan aku tetap akan keluar walaupun seorang diri. Baiklah, kalau kamu rasa lemah semangat tak nak keluar, aku keluar walaupun seorang diri. Maka bila tengok kesungguhan nekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka 70 orang sahabat yang mengikuti Rasulullah, iaitu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Zubair, Sa'ad, Talha, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Mas'ud, Huzaifah bin Yaman, Abu Ubaidah Al-Jarrah, semua 10 sahabat yang dijamin syurga ikut. Dan dilengkapi dengan 60 orang lagi. Jadi semua 70 orang. Bayangkan perang kali kedua ni cuma 70 orang. Tapi mereka yang bersemangat, yang yakin pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ke-70 sahabat ini bila dengar perkataan musuh makin ramai, mereka dekat nak keluar bersama Rasulullah, mereka berkata, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah pembantu dan penolong kami. Dia sebaik-baik penolong. Sehingga mereka pun bergerak. 70 orang ni bergerak. Sampailah ke Badar Sughra. Atau dikenali juga sebagai Badar Mau'ad atau Mau'id. Badar yang dijanjikan. Mereka duduk di situ selama 8 hari. Tunggu Abu Sufyan tak datang. Abu Sufyan pula takut. Walah Abu Sufyan yang upah Nu'aim untuk provokasi orang Islam supaya jangan keluar. Bila baginda sallallahu alaihi wasallam tetap keluar, maka Abu Sufyan pula, waktu itu dia dah himpunkan tentera dia seramai 1000 orang. Tetapi dia takut untuk bertembung dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang Islam tunggu mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam di samping bersiap siaga untuk perang, Nabi suruh juga sahabat-sahabat bawa barang-barang kalau nak berniaga. Nabi punya confidence, tak apa, kita pergi perang. Nanti kita menang. Lepas tu nanti kalau ada barang-barang kita niaga.
Lalu lepas 8 hari, tentera musuh tak datang. Lalu para sahabat 70 orang ni masing-masing membawa barang dagangan mereka. Lalu mereka berjaya menjual barang-barang dagangan mereka sepanjang mereka berada di sana. Bukan mereka mendapat keuntungan sekali lipat. Barang-barang yang untungnya patut 1 dirham, mereka dapat 2 dirham. Lalu mereka membawa keuntungan yang banyak. Maka Allah turunkan ayat ini. Allah Ta'ala kata apa? Alladzina istajabu lillah. Orang-orang yang mentaati perintah Allah. Wa rasul, dan perintah Nabi. Min ba'di ma asabahumut tagh, walaupun mereka tercedera dan kalah dalam perang Uhud. Tidak melemahkan semangat mereka. Bahkan mereka tekad, mereka kuat. Alladzina ahsanu minhum, dan orang-orang yang berbuat baik di kalangan mereka. Wattaqau, dan bertakwa kepada Allah. Ajrun azim, bagi mereka balasan yang besar. Jadi yang tak ikut tak dapat pahala yang besar. Yang tak ikut tak dapat ghanimah, kekayaan daripada perniagaan. Kemudian Allah menyebut alladzina qala lahumun nas, orang-orang yang cuba menakut-nakutkan orang Islam dengan berkata innan nasa qad jama'u lakum, sesungguhnya semua manusia berkumpul untuk melawan kamu, fakhshawhum, takutilah mereka, fazadahum imana, maka yang bertambah bukan ketakutan tetapi yang bertambah keimanan mereka pada Allah. Dan mereka berkata, cukuplah bagi kami Allah, maka ia sebaik-baik penolong dan pembantu. Lalu apa kata Allah? Disebabkan orang beriman berani, kemudian mereka pula kata hasbunallahu wa ni'mal wakil, maka Allah tukar ketakutan mereka menjadi keberanian. Allah tukar kebimbangan mereka menjadi kegembiraan. Bukan dengan perkataan yang mereka sebut tadi, menjadi asbab kepada kemuliaan yang mereka perolehi selepas itu. Sebab itu disebut dalam hadis, Nabi SAW bersabda, idza waqa'tum fil amril azim, kalau kamu berada pada urusan yang penting, urusan yang besar, ni kita tak tahu nak selesai macam mana, faqulu, maka katakanlah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Contoh kalau kita ada benda-benda yang memang sukarlah kita nak atasi, sukarlah untuk kita nak selesaikan, sebut hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni COVID makin teruk, sebut hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maka insya-Allah Allah akan ubah keadaan kita menjadi lebih baik. Diriwayatkan daripada Aisyah, Nabi SAW bila mana berduka cita, ishtadda ghammuhu, kebimbangan Nabi melampau, maka Rasulullah akan ambil tangan dia, sapu wajahnya sampai ke janggut. Summa tanaffasa as-su'ada, kemudian Nabi tarik nafas. Buat macam ni, dan Nabi sebut hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baginda sallallahu alaihi wasallam bila dalam keadaan kesukaran, susah hati atau sebagainya, maka Rasulullah akan sapu tangan dia ni daripada wajah dia sampai ke janggut sambil tarik nafas. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tarik nafas, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Itu kan dia ajar kalau dalam keadaan kita panik, tarik nafas. Taking breath, tarik nafas. Kita pun tarik nafas, lepas. Tapi Nabi ajar lebih baik daripada itu. Tarik nafas sambil berzikir. Bukan tarik nafas kosong. Tarik nafas, apa muka, hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan lepas. Maka insya-Allah ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri pada kita apa dia. Tengok apa yang Allah bagi. Allah sebut dalam Quran ini, bagi orang beriman yang menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil, kata Allah, fanqalabu bi ni'matin minallah, maka mereka akan mendapat pertama nikmat dari Allah. Yang kedua wa fadlin. Fadlin itu apa? Lebihan daripada itu. Bukan sekadar nikmat yang kita nak, lebihan daripada itu. Lam yamsashum su, dan yang ketiga tidak disentuh dengan apa-apa bahaya. Dan yang keempat, wattaba'u ridwanallah, mendapat redha Allah. 4 perkara kita dapat tuan-tuan bila kita sebut hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pertama, kita akan dapat nikmat. Yang kebimbangan, ketakutan itu bertukar jadi nikmat. Yang kedua, nikmat tadi bertambah pula. Yang ketiga, kita tak akan terkena dengan keburukan. Dan yang keempat, kita mendapat redha Allah. Kenapa Allah beri banyak sangat ni? Kerana Allah itu wallahu dhu fadlin azim. Allah itu maha besar kurniaannya. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan, innama dhalikum syaitan yukhawwifu awliya'ah. Kata-kata yang melemahkan semangat kamu untuk melaksanakan perintah Allah, sebenar-benarnya ianya datang daripada syaitan.
Walau zahirnya kalimah tadi daripada Nu'aim bin Mas'ud al-Ashja'i. Ini Nu'aim yang sebelum Islam. Hakikat sebenarnya kata-kata itu dia terus bertumpuk, bertenggek dalam hati kamu untuk menggerungkan kamu, menakutkan kamu, menjadikan kamu lupa akan kuasa Allah mengatasi segala-galanya, takdir Allah mengatasi segala-galanya, kehendak Allah mengatasi segala-galanya. Yang kamu duk fikir dengan akal kamu yang pendek, dengan ketakutan kamu melampau, akan berlakulah macam orang ni cakap. Maka kata Allah, kata-kata yang menakutkan kamu untuk menjalankan perintah Allah itu kata-kata syaitan. Yukhawwifu awliya'ah, yang cuba menakut-nakutkan wali-wali Allah. Maka tuan-tuan, maknanya kenapa Allah sebut perkataan wali-wali Allah? Artinya kalau kita benar orang-orang yang cinta kepada Allah, kita tahu perkataan ini ialah perkataan daripada syaitan. Dan kita tahu kata-kata ini cuma untuk menakut-nakutkan kita, bukanlah realiti. Bukanlah benda yang waqi'i. Ia benda yang bersifat spekulasi, spekulatif. Satu benda bersifat spekulasi je. Dia takut-takutkan kita. Kerana itu para ulama tafsir menyatakan, semua perintah Allah yang Allah suruh kita buat, lalu kita ditakut-takut dan dibimbang-bimbangkan, maka ia datang daripada syaitan. Kita nak sedekah, syaitan kata jangan sedekah, nanti duit habis, nanti bankrupt. Jangan sedekah, nanti orang semua beratur kat pagar kamu minta duit. Baik kamu jangan sedekah. Nanti semua minta duit yang kamu. Habislah duit kamu. Maka itu adalah syaitan. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan sentiasa menakut-nakutkan kamu dengan kefakiran dan menyuruh kamu buat perkara keji. Jadi kita kena alert tuan-tuan sekalian. Mana-mana kebaikan, bila datang bisikan-bisikan yang cuba menjadikan kita menangguhkan kebaikan, jauh sekali untuk tidak buat kebaikan, ingat, ini ialah bisikan syaitan pertama. Yang kedua, bisikan ini cuma menakut-nakutkan, dia tak akan berlaku. Kita kadang-kadang buat salah nak minta maaf. Syaitan kata jangan minta maaf, nanti jatuhlah standard kamu, habislah reputasi kamu. Walhal Nabi SAW menyatakan tidaklah seorang itu memohon kemaafan atau memberi kemaafan, melainkan Allah akan mengangkat lagi kemuliaan. Tuan-tuan, kalau kita minta maaf, Allah muliakan kita. Kalau kita beri maaf, Allah muliakan kita. Tapi syaitan kata jangan beri maaf pada dia, biar tunjuk kamu hebat, tak payah minta maaf dia, tak payah beri maaf pada dia. Tuan-tuan, ini semua bisikan syaitan. Allah suruh lain, tapi kita ikut bisikan syaitan. Jadi ingat, semua perintah-perintah Allah jangan dijejaskan dengan bisikan syaitan. Kalau benar kita wali-wali Allah, jangan duk takut dengan bisikan-bisikan tersebut. Berani buat, kita tangguh, kita sanggup menanggung risikonya, dan kita yakin. Dan kita akan mengucapkan dan mengungkapkan dan berdoa, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebab itu dalam menjalankan perintah Allah jangan bimbang. Ini Allah. Ini perintah Allah, bukan perintah orang. Allah jaga kita. Ihfazillaha yahfazka. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. Ihfazillah tajidillaha tujahaka. Kamu jaga Allah, Allah sentiasa berada di hadapan kamu. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan, fala takhafuhum. Jangan takut mereka. Wa khafuni, takut aku. In kuntum mu'minin, kalau benar kamu orang beriman. Jadi secara sinopsisnya tuan-tuan sekalian, pertama Allah nak jawab pelecehan orang-orang munafik. Kononnya yang mati itu rugilah mati. Kalau boleh hidup dapat lagi nikmat. Allah kata yang mati itu mendapat nikmat jauh lebih hebat. Hidup di sisi Tuhannya, mendapat rezeki di sisi Tuhannya. Bukan segala kenikmatan yang dia dapat, bahkan dia nak beritahu kepada orang-orang yang masih hidup, jangan takut, jangan bimbang. Marilah mati macam kami, nescaya kamu dapat kemuliaan yang hebat. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan tentang kelompok orang beriman yang terus istiqamah, mentaati Nabi SAW, menyahut panggilan Rasulullah, walau dalam keadaan tercedera, walau dalam keadaan kesukaran, kesusahan, walau keadaan ditakut-takutkan oleh musuh. Dan syiar mereka, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kemudian Allah menyebut tentang kelebihan, menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil dengan 4 kelebihan. Diberi nikmat, digandakan nikmat, tidak ada kemudaratan menimpanya, bahkan mendapat redha Allah SWT. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan, semua suara, semua bicara, semua kata-kata, semua bisikan yang cuba menakut-nakutkan kita untuk melaksanakan perintah Allah, itu bisikan syaitan. Itu bicara syaitan. Untuk menakutkan siapa? Menakutkan para wali Allah.
Para wali Allah tahu ini bisikan syaitan dan ini adalah spekulasi yang dibawa oleh syaitan. Maka mereka terus melaksanakan perintah Allah dengan berserah diri padanya. Kata Allah, jangan takut mereka, takutlah Allah kalau benar kamu orang beriman. Maka di sinilah pengajaran penting dalam kisah, dalam peristiwa peperangan Uhud. Sebagaimana kita katakan, tidak ada dalam Al-Quran perang yang paling panjang Allah kisahkan, Allah ceritakan dengan pengajaran-pengajarannya sendiri, dengan pelbagai iktibar-iktibarnya, bukan dengan doa-doa yang patut diungkapkan dan diucapkan selain daripada peperangan Uhud. Maka Uhud perlu berada di hadapan mata kita. Uhud perlu berada di hadapan minda kita dalam segala perancangan strategik kita untuk menentang musuh kita. Sama ada musuh yang memang kita kenali musuh atau musuh dalam selimut. Maka perang Uhud memberi kekuatan. Tonik semula jadi kepada orang beriman, belajarlah daripada perang Uhud, maka banyaklah terbuka pintu-pintu kejayaan untuk kita. Wallahu a'la wa an bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.